part 2 eh, part 2. Alhamdulillah dia tunggu dua orang budak player-player eh. So nanti boleh lepas agak nikah ni. Okey, sebaik kita ada apa? Backup, ada backup. Okey. Minta izin masuk YouTube boleh? Sikit lagi siapan. Wah, tuan-tuan dalam dewan eh. Sama ahli-ahli keluarga dia, pengantin eh, sebelah lelaki dan sebelah perempuan.